Apabila saya mengambil kepimpinan negeri, saya tumpukan kepada pembangunan jalan raya, infrastruktur, iaitu coastal road. Okay. Dan kita negeri Sarawak bukan sahaja kuasanya luas, tetapi kita banyak sungai. Dan sungai ini terpaksa kita buatkan jambatan. Dan jambatan is a very high cost infrastructure. Ini yang berlaku. Tetapi saya kata, tak apa, kita carikan satu model untuk kita membangunkan basic infrastructure. Dapatkan liputan komprehensif PRU15 di TVS Saluran 122.